headset ni apa benda lah hai. Ha. Jumpa lagi kita. Saya adalah Timothy Boss. Let's go. SURD. Betul. Ah, cert ni apa? Cert ni adalah merujuk kepada punca kuasa. Faham? Ha. Ah, maknanya dua cert, cert dua. Ah, bila kita kata cert dua, maknanya cert dua. Boleh faham? Ah, bukannya square root of 2. Betul juga. Okey, tapi sebenarnya dia ada satu lagi bahasa lain yang kita gelarkan dia sebagai cert. Okey, faham? Boleh eh? Okey, dia adalah merupakan sebenarnya adalah punca kuasa 2. Okey, punca kuasa 2. Punca kuasa lain tak ada ke cert? Entahlah, saya tengok tak ada pula. Dia punca kuasa 2 je. Faham eh? Itu cert. Okey. Dan kita tahu sebenarnya cert ni berperanan dalam kita nak simplifykan dalam jawapan. Dalam ruang jawapan. Jadi maknanya sebenarnya nak kata dia ni penting ke tak penting, sebenarnya dia adalah untuk mempermudahkanlah, simplify. Bahagian indeks, cert dengan log. Sebab tu dia berkait antara tiga tajuk ni. Okey, faham eh? Dia nak simplifykan indeks. Indeks yang melibatkan apa? Yang melibatkan 2 kuasa 2. Punca kuasa. Itu 1/2 ni. Faham eh? Ha, 1/2 nak jadi punca kuasa. Okey. Apa yang sebenarnya dalam kegunaan cert ni? Sebenarnya, kalau awak jumpa, contohnya macam ni. Biasa kita jumpa kalau 4 punca kuasa, biasa kita jumpa. Betul? Jawapan dia apa eh? 2. Betul? Okey. Cuba awak tekan kalkulator -4. Punca kuasa. Ha, pencipta. Math tu. Apa? Awak akan dapat jawapan math error. Okey, apa maksud dia tu sebenarnya? Infinity. Math error bukan infinity. Oh, tak ya. Ha. Math error ni is not the infinity. Ini adalah merupakan kita panggil tidak tertakrif. Tidak tertakrif. Tertakrif. Faham? Okey, 4 ni sebenarnya kita boleh pecah je jadi dua keadaan, iaitu -1 punca kuasa dan -4. Betul tak? Betul. Dan kalau kita darab macam tu, ni akan jadi 2, di sini akan jadi punca kuasa -1. Betul? Betul. Okey, di mana punca kuasa -1 ini boleh digantikan dengan I. Dia akan jadi 2I. Ini kita panggil complex number. Complex number. Faham eh? Bila melibatkan complex number, kalkulator kita kena adjust. Okey, sebelum kita nak ni kan. Okey, kita kena tukar complex dulu. Ada nampak tak CMPLX? Ada. Yeah. Bila kita tekan mode tu, ada kan CMPLX. Itu adalah complex. Okey, awak cuba tekan dulu. Boleh? Dah. Okey, bila kita punca kuasa -4, dia akan keluar macam mana? 2i. 2i. I tu maksud dia apa? Complex number. Nampak? Faham tak? Faham. I tu memberi maksud punca kuasa negatif. -1. Faham eh? Faham. Alright, this is salah satu kegunaan cert lah. Kita tidak boleh buat dalam nombor yang lain. Sebelum ni tak pernah jumpa, betul tak? Dekat 1 sampai dekat 4 tak pernah jumpa. Kan? Ha, ni baru jumpa dia. Okey, dalam bentuk cert. Kalau ikutkan KBSM, budak-budak yang KBSM tahun lepas tak belajar ni cert ni. Diorang akan belajar cert masa dekat U. Ambil diploma ke, dia akan belajar tentang cert ni. First time jumpa dekat U. Tapi sekarang alhamdulillah dia dah bawa masuk ke dalam sekolah menengah. So maknanya awak dah belajar dekat dalam saya tak sure ada tak syllabus ni dalam form 4. Form 4 Math Modern. Saya tak tahu. Kan saya tak check lagi. Tapi dalam MS ni baru lah. Okey. Boleh? Faham? Faham. Ah, okey. Baik, bila kita cerita pasal cert ni, dia sebenarnya banyak ceritanya adalah pasal simplify. Yang ni boleh faham Yang ni, setakat ini? Boleh. Okey, kita sebenarnya banyak cerita dia pasal simplify. Macam mana tu? Sebelum kita nak cerita lebih panjang pasal cert ni, kita kena tahu nombor nisbah dengan nombor tak nisbah. Ingat tak? Nombor nisbah, nombor tak nisbah. Nak kenal lagi kan? Dalam AdMatch, mesti kena kenal dulu, boleh? Ingat nota kita? Mesti kenal. Bila kita lepas kenali, baru kita boleh faham. Ingat dia punya tips dia? Okey, jadi sekarang kita nak kena kenal dulu. Nombor nisbah merujuk kepada nombor yang digitnya adalah terbatas. Contoh. Ni contoh. Contoh nyata apa? 1/2. Kalau tekan kalkulator jadi apa? 0.5. Betul? Betul. Okey, ini nombor nisbah. Faham? Okey, nombor tak nisbah macam mana? Contohnya, cuba tekan 3/4. 4/3. 4/3. Okey, dia 3. Ini tidak terbatas. Faham? Ini tak terbatas. Faham tak ni? Ini terbatas. Terbatas maknanya ada sekat. Faham tak? 0.5. Yang ni 0.3 tak tahu nak habis bila. Faham tak? Faham. Ah, itu maknanya ini nombor nisbah ke tak ni? Ini nombor tak nisbah. Boleh faham? Ini tak nisbah. Ini adalah nombor nisbah. Senang cerita dia adalah nombor pecahan lah. Boleh? Bila ditukar kepada nombor perpuluhan, dia jadi terbatas atau tak terbatas. Itu saja. Boleh faham? Senang cerita, bila kita tekan kalkulator, nombor tu tak terbatas, maknanya itu bukan nombor nisbah lah. Senang cerita. Senang. Faham? Jelas clear Okey. Contoh satu lagi adalah pi number. Okey, pi number. Betul? Oh, betul. Pi number kan 3.142. Dia tak stop. Boleh faham? Kan? Ini adalah salah satu contoh. Okey, nombor tak terbatas iaitu nombor tidak nisbah. Boleh? Boleh. Kalau yang genap-genap ni nombor nisbah lah. Macam contoh 57/50. Yang dia bagi tu kan? Okey, contohnya 57 pula. 67, kalau kita tekan 67/50. Dapat apa jawapan? Cuba tekan. 1.34. 1.34. Dia sampai situ je kan? Dia stop. Nisbah tak? Tak. Nisbah. Baru je terangkan. Tiba-tiba dah ni lah. Simptom-simptom kelas yang ke-7 memang gitu lah. Okey, boleh? Boleh. Faham? Jelas? Clear? Okey, faham Kenapa nak kena tahu nombor nisbah atau tidak nisbah ni? Sebab dia adalah merupakan salah satu contoh yang melibatkan nombor cert. Okey, contohnya nombor cert. Prap. Nisbah ke tak? Nak tahu tekan kalkulator kan? Nisbah tak? Nombor? Nisbah. Nombor nisbah ke tak? Tak. Tak nisbah. Ini adalah tak nisbah. Faham? Jadi nombor cert ni biasanya dia adalah tak nisbah. Okey, faham. Jelas, clear. InsyaAllah jelas tu. Okey, kita pergi hasil darat. Hasil darat cert. Macam mana hasil darat cert? Contohnya, punca kuasa 3 didarab dengan 12. Baik, bila jadi macam ni, awak boleh darab je. Ingat tak cert punya rule tu? Cert punya rule. Hukum indeks. Hukum indeks kan, kalau power dia sama kan, kita boleh darab dia punya perkali. Betul tak? Kita boleh darab dia punya perkali. Jadi sama macam ni lah kes dia. Jadi 12/3 jadi? 36. Punca kuasa, jangan lupa. Okey, cert 36. Tapi cert 36 ni boleh settle tak? Boleh kan? Boleh. Oke. Jadi apa? 6. Jawapan dia. Faham? Masa sebelum darat tak boleh nak set ni. Betul tak? 12 tak boleh, 3 tak boleh. Jadi bila kita dah gabungkan, tiga-tiga jadi 36. Dah boleh pula jadi 6 jawapan dia. Tapi kalau kita kira asing-asing guna kalkulator, cuba tekan set 3 darab set 12. Dapat tak 6? Dapat. Okey. Jadi dia akan dapat jawapannya terus 6. Boleh? Oh, kalau macam tu boleh tekan terus kalkulator, buat apa lagi nak kira je? Yang ni nombor genap boleh lah kan? Kalau yang melibatkan ni 2x punca kuasa darab dengan 3x. Ha, nak tekan kalkulator macam mana? Betul tak? Ha, jadi ini darab ini, betul? Betul. Jadi macam mana? 6 6x x kuasa 2 punca kuasa. Fokus darab je. Boleh? Boleh. Okey, tapi ini kita boleh pecahkan dia jadi 6x. Nampak tak? Faham. Punca kuasa kan, jumpa kuasa kan dia saling membatal. Okey? Betul. Nampak eh? Penat sangat tu bunyi suara tu. Ha. Boleh lagi eh? Boleh. Mampu ke tak ni? Mampu. Okey, hasil dah rasa juga kita boleh buat dan kita boleh ceraian dia. Ceraian dia macam mana? Ceraian. Kita dah belajar dalam set dan dalam indeks. Kita dah belajar dalam log, betul tak? Betul. Okey, ceraian bagi set pun ada, iaitu kalau contoh dalam gabungan dia macam 40 set macam tu kan. Kita boleh ceraikan dia jadi set 4 darab dengan set 10. Betul tak? Betul. Okey, set 4 darab set 10. Kita ceraikan dia. Bila kita ceraikan dia, nampak set 4 ni boleh jadi 2. Set 10 biarkan macam tu. Sebab dia akan jadi nombor perpuluhan tak terhingga. Faham ke? Faham. So jawapan dia ini. Sebab tu saya kata dia adalah lebih pada simplify. Faham sekarang? Faham. Dah ingat balik. Dah ingat tu, dah ingat. Okey, baik. Jom kita tengok yang seterusnya. Ready? Melibatkan pembahagian pula. Okey, ini pendaraban. Settle eh. Kita guna pembahagian set pula. Boleh? Okey, dia sama juga dengan hukum set, yang hukum apa ni? Indeks. Okey, sama juga. Jadi bila punca kuasa A bahagi dengan punca kuasa B. Sebab dia punca kuasa sama, maka kita boleh gabungkan dia jadi A per dengan B. Dapat yang tu? Tak. Juga boleh ditulis asing-asing, tak ada masalah. Berasingan. Okey, berasingan punca kuasa A, punca kuasa B, atas dan bawah. Boleh eh? Ini sama. 2 kali 5, 5 kali 2 lah. Okey, faham eh? Okey, bila ditulis macam tu, jadi kalau kita jumpa sesuatu persamaan, contohnya, jadi kita boleh gabungkan dia tak? Boleh lah eh? Boleh. Dan jadi 8K bahagi dengan 2K. Lepas tu punca kuasa macam tu. Betul tak? Betul. Betul. Dan kita boleh jadikan keadaan dia macam mana. 8 dengan 2 tu boleh kecilkan. Betul? Betul. Betul. Boleh kecilkan. Jadi bila kita kecilkan, maka jawapan dia adalah 4K per dengan K. Ke? K pun boleh potong tu, betul? Betul. Okey. Ada lagi. Jadi punca kuasa 4. Betul? Bukan lagi. Betul. Boleh lagi, iaitu 2. 2. Betul. Terusnya ini jadi gitu terus. Sama dengan 2. Boleh? Jelas, clear. Yes. Okey, kita tengok yang B. Okey. Kalau contoh lagi. Contoh punca kuasa 32 dibahagi dengan 2. Punca kuasa juga. Punca kuasa. Set lah. Okey, set 32 per 2. Maknanya set 32 punca kuasa set 2. Boleh apa? Boleh. Panas? Boleh kecilkan? Boleh. Boleh. Ini jadi satu, sini jadi pandai. Okey, jadi 16 punca kuasa. Jawapan? 4 lah kan. Okey. Tapi ni boleh tekan terus kalkulator, betul tak? Terus tekan kalkulator boleh dapat ni jawapan dia. Terus dapat jawapan sini. Tapi sebenarnya apa yang sebenarnya ni? Dia sedang terangkan konsep. Faham eh? Dia terangkan konsep. Tanpa kalkulator pun boleh solve. Tak ada masalah. Boleh? Walaupun kelas yang ke-7 masih lagi Pak cergas. Boleh faham ya? Jelas clear eh? Ya. Okey. Sekarang kita tengok yang melibatkan ungkapan serb. Okey, mempermudahkan ungkapan. Okey, dia melibatkan kalau tambah dan tolak kita boleh buat satu. Macam mana sebenarnya sifat dia kita kena ingat eh? Ini sifat dia. Okey, sifat serb. Sifat bagi serb. Apabila kita jumpa, dia seolah-olah macam announce. Minggu lepas saya dah ada cerita. Okey, contohnya 3. Punca kuasa 2 tambah dengan 4 punca kuasa 2. Okey, baik. Tak apa. Jadi kat sini, ini jadikan saja apa? Jadikan X kan? Jadikan announce. Bila kita jadikan saja announce, kita nampak 3 dengan 4 tu boleh ditambah. Betul tak? Okey? Jadi 3 dengan 4 bila kita tambah dia akan jadi 4, 5, 6, 7. So dia akan jadi 7 punca kuasa 2. Inilah jawapan dia. Faham? Faham. Jelas eh? Clear eh? Okey, ni A. Okey, kalau kita pergi bahagian melibatkan tolak, sama juga. Okey, contohnya 4 punca kuasa 3 ditolak dengan 3 punca kuasa 3. Dan bila kita nampak dia dah sama, maka kita anggap dia macam anun. Okey, boleh? Dia macam anun yang sama. So, kita boleh tolak je terus. 4 tolak 3 jadi? 1. 4 tolak 3 jadi 1. So, darab dengan punca kuasa 3. Darab. Tapi kita tak tulis macam ni lah. Nampak sangat kesakaiannya tu kalau tulis gitu. Haa kan? Kita tulis punca kuasa saja. Boleh? Okey, baik. Jadi kita kena ingat bahawa dia tak sama dengan kalau kita contohnya 3 punca kuasa tambah dengan 6 punca kuasa. Bukan boleh kita pergi tambah tiba-tiba. 3 tambah 6 jadi 6, 7, 8, 9. Jadi 9 punca kuasa. Okey, let's see. Ini tak boleh. Bukan eh. Pendaraban je boleh digabungkan begitu. Faham eh? Darab saja. Ini tak boleh. Tambah tak boleh. Arithmetic. Arithmetic tak boleh. Arithmetic dia mesti jadi macam unknown. Awak kena fokus. Oh, kalau melibatkan arithmetic, unknown punya hal. Kan? X dengan X. Bila tambah jadi 2X. Begitu baru boleh jadi. Kalau macam ni salah eh? Ini tak boleh. Yang sini tak boleh berlaku. Boleh faham eh? Dia tak boleh. Okey, so bila kita dah faham yang tu, cuba tengok muka surat 68. Kita buat sikit latihan. Contohnya, soalan 1, 9, 7, tolak dengan 2. Berapa jawapan dia kan? 7 punca kuasa 7. Boleh simpelkan lagi? Saja. Faham? Faham. Okey, nombor 2. Okey, 12 punca kuasa tambah dengan 27 punca kuasa. Yang ini apa yang kita harus buat? Dah tulis dah. 12 dengan 27. Apa kaitan yang kita boleh tukarkan dia? Darab apa? Apa darab apa? Senampak 4 dengan 3 kan? 12 tadi. Oke, maknanya 4, 3 punya hal. Kan, jadi kita nampak sini, yang ni kita boleh pecah dia jadi 4 darab dengan 3. Tak apa, tulis macam tu je dulu. Boleh? Okey, yang ni okay. boleh tukar apa? 3 darab apa? 9. 3 darab 9. 3 darab 9. Ha, macam tu kan? Betul. Okey, maknanya kita boleh pecah ni. Kita boleh pecah macam mana? Yang ni jadi 4 punca kuasa darab dengan 3. Ha, nampak? Ni 9 punca kuasa darab dengan 3 punca kuasa macam tu. Faham ke? Faham. Okay. So, bila kita dah pecah macam tu, okey, boleh ke kalau kita pecah dengan nombor lain? Boleh. Dia tak ada masalah eh. Okay, yang awak nampak. Yang awak nampak nak tukar nak pecah apa? Pecah. Dia tak ada masalah. Sebab tu nama dia simplify kan. Okey, simplify. Yang mana paling simple. Okey, baik. Bila dah kita nampak yang ni, 4 tu kita boleh jadi 2. Betul tak? Betul. Yang ni dah boleh jadi 3. Betul begitu? Betul. Okey. Sekarang dah sama. Dah sama. Bila dah sama macam mana? Kita boleh buat apa? Kita tambahkan lah. Tambahkan. Jadi apa? 5 punca kuasa 3. 5 punca kuasa 3. Senang tak? Senang. Senang kan? Kan? Alright. Baik. Simple yang tu? Betul. Nombor 4 tu 8. Kat sini. 48. Lepas tu tolak dengan 6 punca kuasa 3. Okey. Sini punca kuasa 3. Dia clue dia lah ni. Dia ada lah tu clue-clue dia mana-mana. Punca kuasa 3. Boleh tak kita nak tukar ni jadi punca kuasa 3? Apa darab 3? Sama dengan 48. Ada? 16 darab 3. Apa? 16 darab 3. 16 darab 3. Okey, kita tukar dia. 16 darab 3. Baik. 16. 16 boleh punca kuasa kan? Boleh. Jadi 4. Lepas tu darab dengan 8. 8 dengan 4 boleh lah kan? Boleh. Okey. Okey, 8 darab 4. 32. Berapa? 32. 32 punca kuasa 3. Tolak dengan 6. 32 tolak 6. 26 punca kuasa 3. Boleh selesai lagi tak? Adalah. Itulah jawapan dia. Okey. Kita tengok latihan 7A. Iaitu dia bagi punca kuasa 5 didarab dengan punca kuasa 125 darab dengan punca kuasa 8. Baik, dia kata soalan ni adalah disuruh tim selesaikan. Bila dia sahabat selesaikan punca-punca kuasa berikut, sebenarnya awak boleh terus tekan kalkulator ni. Cuba tekan, boleh dapat. Punca kuasa 5 didarab dengan. Kan? Okey, kena hati-hati sebab punca kuasa 125. Punca kuasa 8. Nampak tak jawapan dia terus keluar 50 set. Kalau kita dalam bentuk kompleks Kalkulator awak ada bentuk kompleks tak? Boleh dapat jawapan sama macam set tak? Boleh dapat terus tak sama macam set? Tak boleh? Tak boleh. Tak boleh. Okey, maknanya tak. Kalau tak boleh maknanya kita kena buat manual. Okey, jadi yang ni kalau kita tengok 5 125 dengan 8. Maknanya semua ni kita boleh tukarkan dia. Jadi macam mana? Yang ni jadi boleh ke punca kuasa? 125 punca kuasa boleh kan? Dapat kan? Dapat 25 darab 5. Dapat 25 darab 5. Okey, yang ni punca kuasa 5. Yang ni 8. 8 ni boleh tukar juga ni. 8 jadi 4 darab 2. Betul tak? Betul. Okey, jadi kat sini apa yang kita nampak adalah ini boleh jadi punca kuasa 5 darab dengan 5 punca kuasa 5 darab dengan 2 punca kuasa 2. Correct? 5 darab dengan 5 punca kuasa. Dia jadi berapa eh? Dia jadi 25. Dia jadi 5 lah kan? 5. Dia jadi 5 darab dengan 5 darab dengan 2. Ah, nampak? So 5 darab 5 25 kali 2 50. Nampak tak sama jawapan dia? Ha. Boleh? Okey, itu soalan A. Soalan D. Ha, cano ni 75, 12, 243. Ada tak dia punya clue? Okey. Fokus dulu 12. Boleh tak? 12 boleh. Dia pecahkan jadi 4 dengan 3. Betul? Okey. Cuba kita guna 4 dengan 3 ni untuk yang ni. Dapat tak? 2, 4, 3 ni bahagi dengan 3. Ataupun bagi dengan 4. Cuba. 81 darab 3. Boleh? 81. 81. Ah, dapat. 81 darab 3. Macam tu kan? Ya, betul. 81 darab 3. Okey. Nah, ini memang perlu pengalaman lah ni. Kan? Baru awak akan boleh nampak. So, ni 75 boleh bagi dengan 3. 25 darab 3. 25 darab dengan 3. Ah, dah mula nampak lah. 3. Sini pun ada punca kuasa 3. Sini pun ada punca kuasa 3. Okey, saya sengaja buat macam tu supaya awak nampak. Boleh? Boleh. Okey, baik. Ini adalah punca kuasa 25. 5. Betul? Baik. Darab dengan 2. Yang ni punca kuasa 4 jadi 2. Betul. Baik. Ni punca kuasa 81. 81 punca kuasa 2. 9. 5 darab dengan 2 jadi 10. Alah, sepadan terus tulis 10. Okey. Dah nampak dah yang merah-merah tu. Ha. Jadi 10 tolak dengan 2 tambah 9. Nampak? 17. Lagi dengan punca kuasa 3. Nampak? Faham? Jelas? Clear? Ini kalau tekan kalkulator ni terus dapat ni saya rasa ni. Tengok. Terus dapat jawapan tu. Kan? Terus dapat jawapan. Kan? Tak payah fikir-fikir banyak lah. Alright. Okey, faham dah? Mesti dalam bentuk kompleks. Okey. Sekarang ni kita nak pergi menisbahkan penyebut pula. Konjugat. Jadi macam udang dah tak ada idea. Betul tak? Betul tak? Salah ke betul?